Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita buat model peparu manusia. Jadi ini adalah model peparu manusia. Okey, jadi model ini untuk straw ini mewakili hidung manusia. Kalau untuk lubang ni lah mewakili hidung manusia. Dan laluan ini mewakili trakea. Dan dua balon warna merah tu mewakili peparu manusia. Jadi proses pernafasan manusia melibatkan peparu. Jadi dalam proses pernafasan manusia ada dua perkara yang berlaku, iaitu proses menarik nafas dan proses menghembus nafas. Jadi ketika proses menarik nafas, manusia akan tarik nafas dan udara akan masuk ke dalam peparu. Jadi apa yang akan berlaku kepada peparu? Jadi mari kita tengok contoh dekat model peparu manusia ini. Jadi kalau manusia menarik nafas, kita akan tarik balon yang berwarna kuning ini. Ini proses manusia menarik nafas. Jadi bila manusia menarik nafas, udara akan masuk ke dalam hidung, pergi ke peparu. Kalau botol ini, untuk model ni, udara akan masuk ke dalam straw ini, pergi ke dalam balon dan balon akan mengembang. Maksudnya di sini, peparu manusia akan mengembang apabila manusia menarik nafas. Jadi ini adalah proses menarik nafas. Okey, sekarang kita lihat kepada proses menghembus nafas. Untuk proses menghembus nafas, kita akan tolakkan balon kuning ini. Jadi kita boleh nampak balon yang berwarna merah tu mengecut. Okey, maksudnya di sini kalau proses menghembus nafas, peparu akan mengecut. Kerana udara keluar daripada peparu, dia menghembus nafas lah. Jadi kalau kat sini udara daripada balon ni dia keluar. Sebab itulah balon mengecut. Jadi bila mengecut ni, proses menghembus nafas. Kalau mengembang, proses menarik nafas. Mengecut, mengembang. Tarik, tarik, hembus. Tarik, hembus. Jadi ini adalah proses pernafasan manusia melalui model peparu manusia. Semasa manusia menarik nafas, peparu mengembang dan ketika itu juga dada akan menaik ke atas. Kalau manusia menghembus nafas, peparu akan mengecut dan semasa itu juga dada akan menurun.